TV Express. I stock up for raya. Senang ada benda ni. Nak masak, orang nak datang tiba-tiba. Just masukkan je semua bahan. Lepas tu settle. Jom kita masak. So this is chili padi. Bawang besar. Benda ni penting eh. Kalau tiba-tiba orang datang rumah mengejut, kita boleh. Bibi kelihatan itu. Tak apa lah. Okay, kita akan masak udang masak lemak. Kita suruh Bibi siang dulu udangnya. Okay. Okay guys, so kita akan masak udang masak lemak. So bahan-bahannya, I guna serai, bawang merah, kunyit, cili padi. Jangan tanya kenapa tak guna bawang putih, kenapa tak guna halia, tak guna tu. Ini cara saya. Thank you. Okay, cara I adalah kita tak payah tumis dan sebagainya. Kita masukkan je terus udang ni dalam periuk. Okay guys, so first step adalah masukkan udang dan serai. Cara I ada memang tak tumis, okay? Jangan kecam-kecam. Ini adalah cara saya. Okay, so kita gaulkan udang. Lepas tu, udang dia nanti overcook. Okay, masukkan bawang besar. Satu, dua, tiga. Masukkan cili padi. Kalau nak pedas, letak lebih, okay? I memang suka pedas, jadi kita lebihkan dia. Kunyit. Tunggu sikit. Sebab udang dia banyak, so kita lebihkanlah bahan supaya rasa dia sedap. Lepas tu, kita gaul. Besar ya udangnya. Pakai udang-udang besar macam ni lagi sedap. Lagi kau. Tu kita letak santan. Ikutlah nak kepekatan dia macam mana. Macam I suka kalau udang masak lemak dia kena pekat. Sebab dia dah pedas, lepas tu dia pekat. Disebabkan udang I banyak, I memang akan pakai dua kotak santan supaya kuah dia banyak. Okay. Guys, tambah sikit air supaya dia balance. Ya, air. Sikit je. Saya nampak santan dia dah mendidih sikit. Kita masukkan daun kunyit. Ni optional lah. Siapa yang nak letak, letak. Siapa yang tak nak pun tak apa. Look at that. Kena telur satu. Sama cili dah. Ya. Yeah. Tak. Datuk tu Bibi masak. Kalau masak batu sama kayu, kalau lembut pun Datuk makan. Garam. Dia tak cerewet. Okay, lepas tu asal keping. Jangan lupa eh. Okay. Letak garam. Satu. Dua. Tiga. Letakkan sedikit perasa. Dah elok lah. Cukup rasa, cukup masin. Pedas, semua lemak, semua sedap. Alright, that's it. So, korang kena guna, okay? Bibi Express ni beli. Stock up untuk raya. Nanti orang datang mengejut, tinggal campak-campak je. Ni air masak tak sampai 10 minit. Sekejap je. Bye! So, apa yang best? Sebab dia tiada bahan pengawet tau. This one, pure. Tiada bahan pengawet. Okay, siap untuk dimakan. So good.